Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan terdapat 1,442 kes sembuh hari ini, menjadikan jumlah kes sembuh sepenuhnya adalah sebanyak 332,443 kes. Dimaklumkan terdapat 1,294 kes positif hari ini, di mana 26 adalah kes import. Ini menjadikan jumlah kes positif seluruh negara adalah sebanyak 347,972 kes. Dalam pada itu, 168 sedang dirawat di ICU, manakala 78 memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat 5 kematian hari ini, menjadikan jumlah kumulatif kes kematian seluruh negara adalah sebanyak 1,283 kes.